Keutamaan istighfar. Alhamdulillah, kebetulan tepat. Keutamaan istighfar, kita masuk dalam bulan istighfar, bulan Rejab, ya. Keutamaan istighfar. Keutamaan istighfar ini, tuan-tuan sekalian, taubat tu bermakna taubat, berhenti daripada dosa, berazam untuk tidak melakukan lagi dan menyesal. Itu taubat, kembali pada Allah Ta'ala. Dan istighfar ni adalah ucapan astaghfirullah, astaghfirullah. Syarat taubat itu 3, tak boleh tidak kena buat. Astaghfirullah, astaghfirullah, tapi masih togok. Kita tak boleh. Astaghfirullah, astaghfirullah, berhenti tapi nanti lepas Ramadan aku nak buat balik. Tak boleh, itu belum taubat tu namanya. Istighfar ialah dah kita jalankan proses taubat, kemudian kita minta Allah Ta'ala, dah jalankan proses taubat, jalankan tahu proses taubat, tak boleh tidak. Terampun dosa ataupun tidak terserah Allah Ta'ala, itulah istighfar. Kita minta, dah kita taubat, Allah ampunkan dosa-dosa kita, ya. Kita dah taubat, dah tinggalkan, sudah menyesal, Allah Ta'ala tak nak ampunkan pun boleh. Tetapi kita minta agar Allah Ta'ala ampunkan dosa kita, maka kita istighfar, minta ampun. Apabila terampun dosa kita, bukan hanya setakat dosa tu terampun, segala privilege, kemanfaatan bagi orang yang tak dosa, kembali kita dapat. Kita terhalang dari buat ibadat, kita terhalang dapat taufik hidayat, kita terhalang daripada berbagai-bagai anugerah Allah Ta'ala. Dengan kita istighfar, Allah Ta'ala berikan kita balik semula, dapat ibadat, dapat khusyuk, dapat ikhlas, dapat kenal dosa kita lain. Peranan istighfar ialah seperti kita berus lantai, dakinya keluar, bukan terus nampak putih tau. Kalau kau berus terus nampak putih, tu namanya bohong. Itu bukan istighfar betul tu. Itu bawahnya tu setakat plastik aja. Istighfar lah apabila kita berus nampak daki dalam, berus nampak daki dalam. Nak tengok istighfar kita ni efektif, berkesan ataupun tidak. Lepas kita tobat istighfar, makin kita teringat dosa kita yang silam. Astaghfirullah, ya Allah, ampunkan aku, ya Allah, aku dah nak mati, ya Allah, umur aku dah 70, ya Allah, ampun ya Allah, ampun ya Allah, aku dah macam-macam dosa. Makin tobat, belinang air mata kita, teringat umur aku 50 punya dosa. Makin istighfar, teringat umur aku 30 punya dosa. Makin teringat umur aku waktu 17 tahun punya dosa. Itu peranan istighfar. Layer by layer diingatkan kita. Ingat sampailah kita dah khusyuk pada Allah Ta'ala, dah bercucuran air mata, semua dah bersih, nanti dibukakan Allah pula dengan istighfar kita itu, akan hijab lain pula. Jadi cenderung nak ibadat, jadi jinak hati kita dalam buat taat. Nanti dibuka, dah kita buat ibadat, dah gilap hati kita, dah kilat, dibukakan lain pulanya faham terhadap Allah Ta'ala, rindu pada Allah Ta'ala. Itu peranan istighfar. Makin naik, makin naik, makin naik, makin naik, makin naik, ya, makin naik. Bagi yang ada dosa memang untuk cuci dosa, lapis demi lapis. Bagi yang sudah bersih daripada dosa, untuk meningkatkan lagi, untuk mengkilatkan lagi akan hatinya itu. Baik. Di antara jenis-jenis zikir yang mengandungi kebaikan dan keberkatan dan menarik pahala dan ganjaran. Menarik pahala dan ganjaran, ya, ialah istighfar kepada Allah Ta'ala dan berselawat ke atas Nabi pilihan serta berdoa. Baik. Istighfar, berselawat atas Nabi dan berdoa. Baik. Istighfar dan selawat. Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebutkan, beruntunglah orang yang pada akhir zaman dalam catatannya banyak istighfar dan banyak selawat. Ini tak boleh tidak. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad, astaghfirullah, astaghfirullahalazim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Banyakkan istighfar dan selawat. Istighfar untuk dosa yang banyak. Akhir zaman kau pergi mana pun boleh buat dosa tau. Hatta dalam masjid pun boleh buat dosa. Hatta dalam masjid pun boleh buat dosa. Bangganya, riaknya, pandangan itu dan ininya semua, dalam masjid pun boleh buat dosa. Keluar rumah saja dah macam-macam dosa. Dalam rumah pun macam-macam dosa. Dalam poket pun ada dosa. Akhir zaman, ya. Maka dibersihkan dengan istighfar. Dan nak buat pahala susah. Peluang pahalanya sama. Waktunya sama. Sembahyang duhanya masih ada. Qabliyah ba'diyahnya masih ada. Tetapi nak buatnya, tarikannya cukup banyak. Sikit ibadat kita, maka ditampung dengan selawat. Selawat tu bagi menampung kekurangan ibadat kita. Istighfar tu bagi menampal segala dosa-dosa kita, bagi mencuci segala dosa-dosa kita. Jadi kena banyak istighfar, banyak selawat, tak boleh tidak pada akhir-akhir zaman ini. Mengenai istighfar, Allah Subhanahu wa taala telah berfirman, mengutarakan keutamanya, wa ma kana Allahu liyu'adzibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'adzibahum wa hum yastaghfirun.
Artinya, tiadalah Allah akan menyiksa mereka sedangkan engkau berada di antara mereka, berada di dalam mereka, fihim, di dalam mereka. Dalam masyarakat kita ada Rasulullah. Macam mana kok ada Rasulullah? Ada tegakkan syariat Rasulullah. Macam mana ada Rasulullah? Senantiasa berselawat ke atas Rasulullah. Ada Rasulullah, dalam hati kita ingat Rasulullah. Sama ada dalam masyarakat, dalam perkumpulan atau dalam diri kita peribadi ingat Rasulullah. Asal ada Rasulullah di kalangan kita, dalam kita, dalam hal ihwal kita, Allah Ta'ala tak akan azab kita. Allah Ta'ala tak akan azab kita. Dan tiadalah Tuhan hendak menyiksa mereka selama mereka beristighfar, mohon ampun ya. Itu ya, ulama mengatakan tidaklah kita diberi ilham untuk istighfar kecuali pengampunannya dah disediakan. Istighfarlah, jangan takut dah tidak diterima ke tak diterima. Tuhan sifatnya pengampun dan Tuhan sifatnya pemurah. Dah di hati kita ni nak istighfar pun dengan taufik hidayat daripadanya. Dengan kita digerakkan untuk istighfar, itu tandanya pengampunannya sudah sedia. Tak payah nak tanyalah. Ada sedih. Kalaulah satu orang kaya, kita pergi rumah dia, dia tanya, nak soto? Nak mi goreng? Jangan tanya, ada ke soto mi goreng? Agak-agaknya tak ada mi goreng. Kalau dia dah tawani kita, dah tanya kita, nak soto, nak mi goreng? Agak-agaknya ada tak kat dalam? 15 jenis mi goreng. Mi goreng basah, mi goreng hailam, mi goreng kering, mi goreng macam-macam pun sudah ada. Soto ayam, soto babat, soto Allah, macam-macam semua ada. Semua ada. Kalau dia dah tanya, mau soto? Kau standby sajalah perut. Sotonya dah siap. Ni apa cakap contohlah, cakap soto senang sikit ya. Kalau Tuhan dah gerakkan hati kita untuk istighfar, bermakna pengampunannya sudah ada. Pengampunannya sudah ada, maka kita digerakkan untuk istighfar, minta saja ya. Firman-Nya lagi, wa inistaghfiru rabbakum thumma tubu ilaih yumatti'kum mata'an hasanan ila ajali musamma. Artinya, dan mohonkanlah keampunan kepada Tuhanmu dan kembalilah kepadanya, nescaya Ia akan mengkurniakan pemberian yang baik kepada kamu hingga ke waktu yang ditentukan. Betul. Minta ampun Tuhan dan kembali padanya, Dia akan karuniakan kepadamu dengan karuniaan yang besar. Karuniaan itu apa? Kita bilang tadi, karuniaannya tambah insaf untuk cuci dosa kita. Karuniaannya apa? Dah bersih, baru kita diundang untuk ibadat yang lainnya. Lalu kita suka ulang ya, kita tak buat sembahyang duha, berdosa tak ya? Buat tak bangun malam, berdosa tak ya? Tak puasa Rejab, dosa tak ya? Tak berdosa, tapi itu tanda kita banyak dosa. Pukul 8 pagi, pukul 10 pagi, beribu-ribu hamba Allah undang. Mereka rukuk, mereka sujud menghadap Allah. Kita Allah Ta'ala tak undang. Kita Allah Ta'ala biarkan di pasar, di kebun. Itu saja Allah Ta'ala tak undang kita. Tentu kita relax aja. Bangun malam, orang penghujung malam bangun sujud pada Allah, munajat pada Allah. Hati kita tak diketukkan oleh Allah Ta'ala pun. Kita baring tidur sampai pagi. Kita tak dosa, tak bangun malam, tanda banyak dosa. Tetapi kalau sudah bersih dosa kita diberi oleh Allah Ta'ala peluang. Diundang kita untuk ibadat pada Allah Subhanahu Wa Ta'ala ya. Jadi kalau kita malas ibadat tu, tandanya kita masih banyak dosa, sehingga tak diundang oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala, tak diberi taufik hidayat oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala ya. Firman Allah Ta'ala lagi memberitakan tentang nabinya Nuh alaihi salam ya. Hingga tadi ya, hingga ke waktu yang ditentukan. Waktu ditentukan tu bila? Dapat karuniaannya sampai waktu ditentukan tu bila? Sampai akhir hayat di dunia. Sampai bila? Dalam barzah. Sampai bila? Di mahsyar. Sampai di mahsyar. Sampai bila? Di hisab. Sampai di mizan. Sampai di sirat. Sampai di jannah. Masih ada pengampunan Allah Subhanahu Wa Ta'ala, dan diampuni dosa-dosa oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Masuk ke syurga ya. Orang dalam syurga nanti pada balai penghadapan Allah Ta'ala, nanti Allah datang bertemu dengan hamba-hambanya. Kita jangan bayangkan macam sultan datang dalam balai rong itu ya. Kalau hadis sebut Allah datang ke apa, kita ngadap Allah, kita depan Allah, tapi Allah tak depan kita.
Allah tidak di depan, Allah tidak di belakang, Allah tidak di ke tengah, Allah tidak di tepi, Allah Ta'ala tidak bertempat. Cuma disebut Allah datang macam mana, Wallahu a'lam. Allah tidak bermacam kita datang ke depan, ke tepi semua. Pokoknya bermakna kita dibenar menghadap Allah Ta'ala lah di sini ya. Nanti Allah Ta'ala satu-satu hambanya Allah Ta'ala tanya. Untungnya Allah Ta'ala tanya sama fulan bin fulan. Nanti kadang Allah Ta'ala tanya lagi, ingatkan kita tentang dosa kita masih di dunia. Dalam syurga ni nanti kita takut, ya Allah, apa belum diampun dosa-dosaku ya Allah? Apa belum diampun dosaku ya Allah? Maka Allah Ta'ala mengatakan, ya dah diampun. Kalau tak diampun takkan kau masuk syurga. Maka sebab itu aku masukkan kau dalam syurga gini. Allah dia punya lega. Sengaja Allah Ta'ala sebutkan dosanya, tapi Allah Ta'ala sebutkan pengampunannya. Jadi kita punya pengharapan tu lebih, kita punya penghargaan tu lebih tinggi lagi. Apa belum diampun ya Allah, sehingga kau masih sebut lagi dosa-dosaku? Dah diampun. Sebab itu aku masukkan ke dalam syurga. Begitu ya. Baru lega hatinya sangat. Lega hatinya sangat. Disebutkan pengampunan di situ. Menjadi satu nikmat orang-orang jannah apabila Allah Ta'ala ulang sebut kepada mereka bahawa Allah dah ampunkan mereka. Diampunkan Allah Ta'ala saja merupakan satu nikmat. Ila ajali musamma, sampai waktu yang ditentukan, sampai ke jannah nanti pengampunan Allah Ta'ala masih ada lagi ya. Dah terampun tu padahal dengan Allah Ta'ala sebutkan pengampunan lagi, makam dia naik lagi ya. Berfirman Allah Ta'ala lagi pada memberitakan tentang nabinya Nuh alaihi salam, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghafara yursilis samaa 'alaikum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Artinya, aku katakan kepada mereka, pohonkanlah pengampunan kepada Tuhanmu, sesungguhnya Dia Maha Pengampun. Akan dikirimkan kepada kamu awan yang menurunkan hujan, ditambahkan bagi kamu harta kekayaan, anak pinak, dan dijadikan bagi kamu taman-taman dan sungai-sungai. Allah, sebab itu ya, ada satu orang Habib ya, orang jumpa sama dia, Habib, tempat saya kemarau, banyakkan istighfar. Orang lain pula jumpa, Habib, saya kok tak ada anak, banyakkan istighfar. Habib, kebun saya tak jadi, banyakkan istighfar. Asal orang minta dia punya solution, dia mesti istighfar. Sampai orang bilang, Habib, awak tak ada jalan lain ya. Kalau apa orang minta, mesti istighfar. Dia bilang, ini Allah Ta'ala sebut, dia baik percaya ini. Istighfar pada Allah. Faqultu astaghfiru rabbakum, kata aku kepada mereka, minta ampun kepada Tuhan kamu. Innahu kana ghafara, sungguhnya Tuhan itu Maha Pengampun. Kalau dah diampunkan, kamu dapat macam-macam. Yursilis sama alaikum midrara, kasihkan hujan, awan yang bawa hujan, jadikan sungai, jadikan kebun, jadikan anak pinak. Semua dengan apa? Istighfar ya. Ada satu orang tahu ya, dia macam-macam kerumitan tahu. Kita cadanglah dengan dia, cadang aja. Cuba awak baca istighfar banyak-banyak, istighfar minta ampun pada Allah Ta'ala. Dia marah, dia jengkel. Apa ni? Istighfar. Pandang orang jangan tak ada mata ya. Suruh orang istighfar, ingat apa ya? Oh, maknanya dia tak boleh istighfar punya orang. Oh, aku tak tahu, aku tercakap dengan waliyah rupanya. Jadi tak boleh, dia jenis orang yang tak perlu istighfar. Allah, suruh istighfar kok jengkel. Apa ni? Istighfar. Pandang orang, pandang baik-baik sikit ni, jangan pandang orang tak ada mata ya. Suruh istighfar. Kok gitu cakapnya? Macam nak dikeplak rasanya. Allah ya. Nabi sendiri istighfar. Nabi taubat satu hari 70 kali. Nabi taubat satu hari 100 kali. Dan Nabi punya istighfar bukan macam kita. Kita punya istighfar pakai lagu-lagu. Astaghfirullah Rabbal bar. Dia punya terhibur lebih banyak perinsafnya. Kalau kita layak istighfar kita lebih banyak hibur daripada dapat beralun-alun. Nak minta ampun kok dindang-dindang. Allah, bolehlah pada dia tak istighfar langsung. Boleh jugalah. Nabi kalau istighfar dengan di lubuk kalbu, dengan mengartikan minta ampun pada Allah Ta'ala, sedangkan bagi dia tak berdosa. 70 kali Nabi buat begitu setiap hari, 100 kali kadang-kadang. Begitu ya. Tetapi kita disuruh istighfar kok tak nak, kok ogah. Bilang macam kita tak romongso yang kita banyak dosa. Ogah apa? Keberatan. Romongso apa romongso? Sedar diri. Tak sedar diri yang kita banyak dosa. Allah. Minta ampun pada Allah Ta'ala. Minta ampunnya. Banyak manfaat tu.
nanti Allah bukakan kita pintu bicara dengan dia tu. Kita sudi bicara dengan dia, dia sudi bicara dengan kita. Nanti Allah Ta'ala detikkan dalam hati kita keinsafan. Nanti Allah Ta'ala detikkan dalam hati kita ilham. Nanti Allah detikkan hati kita macam-macam. Sampaikan kalau kita nak ceramah ya, tak ada idea. Kadang-kadang nak ceramah tak ada idea tak apa nak cakap. Minta maaf ya, sebetulnya ceramah ni tak usah siap-siap ya. Ceramah malam ini, aku nak menyentuh bab ini. Hafalkan Quran, hafalkan hadisnya. Jangan tu nak mengada-ngada. Imam Ghazali bilang kalau kau itu namanya riak. Jadi orang bilang, wah ustaz ni ayat Quran dan hadis di bibir. Cakap saja apa yang patut. Asalkan berdasarkan Quran dan hadis. Hafal dia keluarkan ayatnya, tak hafal tapi dasarnya itu Quran dan hadis. Begitu. Dan kalau nak ceramah, bergantung kepada permintaan hadirin. Bukan permintaan lisan, permintaan hal. Permintaan lisan dia diam saja, tapi hal dia menunjukkan mereka perlu dinasihatkan begini-begini. Permintaan hal kena perlu disebutkan. Jangan asyik pergi kebun, mewahkan, asyik tambah harta. Umpamanya lah kalau tempat tu orang asyik kebun aja tak ingat ibadat. Umpamanya. Kalau hal mereka menunjukkan mereka perlu upgrade. Orangnya dah ibadat, orangnya suka zikir. Maka dengan di hal mereka begitu. Kalau hatta kadang-kadang kita nak ceramah, kita kadang-kadang tak ada idea apa nak cakap. Istighfar. Astagfirullahaladzim. Kontak dengan Allah Ta'ala dulu. Jalin dengan Allah Ta'ala dulu. Ada line dengan Allah Ta'ala dulu. Astagfirullah, astagfirullah. Nanti Allah Ta'ala beri ilham. Kau sentuh perkara ini, kau sentuh perkara ini, kau sebut perkara ini. Sampai gitu sekalipun. Hatta nak masak pun kau bingung nak masak apa hari ni ya. Nak masak tempe ke, nak masak tahu umpamanya ya. Tempe nak bikin apa, nak bikin sambal godok ke, nak bikin sambal goreng ke, tak tahulah umpamanya ya. Istighfar, astagfirullahaladzim. Teringat, wah masak ingkong lah pun enak juga. Masak ungkep lah pun boleh jugalah. Kalau tak tahu apa, istighfar, nanti dapat idea. Nak renovasi rumah, baru dapat rumah. Nak pakai tile apa ya, macam mana ya nak bikin. Astagfirullah, nanti dapat ilham. Dipandu dengan yang patut dan yang baik. Bukan dengan yang hebat-hebat semestinya, tidak. Dengan yang patut dengan baik. Apapun. Buka lemari, nak ambil kain pelikat apa, nak pakai songkok yang mana. Istighfar, nanti Tuhan kasih kau yang baik. Jadi pilihanmu itu berdasarkan petunjuk daripada Allah Ta'ala. Apapun. Istighfar. Hujan lebat sangat, tak ada hujan istighfar. Banyak lebat sangat pun istighfar. Astagfirullahaladzim. Mereda sikit hujannya nanti ya. Begitu ya. Yang kita mintakan Allah Ta'ala yang maha mengetahui, yang maha mengadjust segala-galanya. Kita kembali kepadanya, maka dikembalikan kepada kita apa yang kita patut dapat, tidak ditahannya. Istighfar besar tau peranan istighfar ni. Yang ada orang kan ingat istighfar tu macam setakat di mulut saja, macam-macam boleh dapat daripada istighfar. Pembuka sir. Bukankah ulama mengatakan sederhana amalan berserta bersih daripada dosa jauh lebih berkesan daripada banyak amalan tapi bergelimangan dengan dosa. Macam mana nak bersih daripada dosa? Kita orang yang tak tinggal dosa, ya istighfar. Jadi sedikit amalan kita tapi dengan istighfar itu penggilap dosa kita, maka amalan kita tu jadi. Pembuka sir daripada Allah Subhanahu wa taala. Istighfar. Ini bulan Rajab lagi ya, Rabbirfirli warhamni wa tub alayya, Rabbirfirli warhamni wa tub alayya, Rabbirfirli warhamni wa tub alayya. Senantiasa baca 70 kali malam, 70 kali pagi ya. Firman-Nya lagi, wa may ya'mal su'an aw yadhlim nafsahu thumma yastaghfirillah yajidillaha ghafurar rahima. Artinya, barang siapa yang mengerjakan kejahatan atau menganiayai dirinya, lakukan kejahatan, buat benda-benda dosa, buat benda cemar, menganiayai dirinya, mendedahkan dirinya kepada murka Allah, mendedahkan dirinya kepada azab, membuat dirinya tertahan daripada anugerah Allah Ta'ala, kan menzalimi dirinya namanya tu ya. Kemudian ia mohon ampun kepada Allah, nescaya ia akan dapati Tuhan itu Maha Pengampun bagi Maha Mengasani. Dengan Maha Pengampun tu iaitu mengapa? Membuat dia, jadikan dia orang yang tidak menzalimi dirinya. Maka apa yang dia membataskan dirinya lantaran dosanya itu, Allah Ta'ala angkatkan. Jadilah dia orang tidak menzalimi dirinya. Jadilah dirinya itu tidak terzalim dengan perbuatannya sendiri. Jadi ampunkan oleh Ta'ala. Terzalim dengan diri apa ya? Terhalang daripada macam-macam, terangkat ya.
InsyaAllah kita akan sambung pada pertemuan akan datang. Semoga Allah Ta'ala merahmati kita ya. Kita nak panjang-panjang sangat pun, kita subuhnya lambat, 6 suku dah subuh. Sebab kita punya kuliah mulia 6 ikut waktu sembahyang. Tapi hujungnya tu ikut waktu jam. Orang nak pergi kerja, nak macam-macam. InsyaAllah kita sambung pada pertemuan akan datang. Semoga Allah Ta'ala merahmati kita. Jangan lupa banyakkan istighfar. Seronok ya, dapat jumpa bulan Rajab lagi, seronok ya. Kita sepanjang tahun ya, sekejap PKP, sekejap tak PKP. Kemudian kawan-kawan kita sana ada yang sakit, kita pun sakit juga, macam-macam ya. Rasa-rasanya hidup ke tidak lagi. Alhamdulillah jumpa Rejab ya. Jumpa Rejab. Ramai kawan kita yang tak jumpa Rejab. Kita syukur jumpa Rejab. Tapi nanti Ramadan jumpa ke tidak pun tak tahu. Mudah-mudahan jumpa Ramadan. Wallahu alam bisawab. Sekian. Jumpa lagi tuan-tuan. Alhamdulillah rabbil alamin.